KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Cikgu ucapkan kepada semua penonton, murid-murid dalam slot kaunselor anda di Didik TV. Okey, pada hari ini saya Cikgu Nur Fatihah binti Ahmad ataupun boleh panggil Cikgu Teha. Saya akan berkongsikan tentang laluan kerjaya aliran agama. Jadi sebelum tu saya nak memperkenalkan diri saya dulu. Saya Cikgu Teha dari Sekolah Agama Menengah Parit Baru Sabak Bernam ataupun lebih dikenali sebagai SAM Parit Baru. Hari ini saya nak berkongsi tentang laluan kerjaya untuk pelajar ataupun murid-murid yang mengambil jurusan ataupun laluan aliran agama. Okey, kalau kita bercerita tentang laluan kerjaya, biasanya dia ada laluan kerjaya secara umum untuk aliran biasa ataupun aliran arus perdana. Hari ini saya nak berfokuskan tentang pelajar-pelajar ataupun murid-murid yang mengambil jurusan agama di sekolah menengah. Okey, apa yang dimaksudkan jurusan agama ataupun aliran agama? Okey, kalau pelajar-pelajar di sekolah, contohnya di sekolah saya, Sekolah SAM Parit Baru ataupun Sekolah Agama Bantuan Kerajaan, mereka ada subjek ketika di sewaktu SPM, mereka mengambil subjek-subjek agama seperti subjek Usuluddin, Pendidikan Syariah Islamiah ataupun yang lebih fokus seperti Dini Tulen, yang mana mereka belajar subjek agama di dalam bahasa Arab seperti subjek Lam ataupun panggil subjek bahasa Arab, Lughah Al-Arabiyah Al-Mu'assirah ataupun subjek-subjek lain seperti PQS, Pendidikan Quran dan Sunnah dan sebagainya. Pelajar-pelajar ini mereka diklasifikasikan sebagai pelajar yang mengambil aliran agama. Dan bila mana bercerita tentang aliran agama, ramai pelajar-pelajar dan murid-murid ini bertanya kepada saya sebagai guru bimbingan dan kaunseling, Cikgu, saya nak jadi apa? Bila cakap pasal aliran agama ni, mesti orang cakap jadi ustaz, jadi ustazah, jadi cikgu bahasa Arab ataupun cikgu pendidikan agama Islam. Betul, dia tak salah, memang boleh jadi ustaz dan ustazah, memang boleh jadi guru pendidikan Islam ataupun guru bahasa Arab, boleh. Tetapi banyak lagi peluang pekerjaan lain yang boleh diceburi oleh pelajar-pelajar yang terlibat ataupun mengambil jurusan aliran agama sewaktu sekolah menengah. Jadi sebelum saya bercerita dengan lebih lanjut mengenai peluang pekerjaan kepada pelajar yang mengambil aliran agama, saya ingin bercerita atau berkongsi dulu tentang laluan kerjaya secara umum, iaitu bagaimana selepas SPM apa yang pelajar-pelajar dan murid-murid ini boleh buat, apa yang bidang pelajaran yang mereka boleh ambil. Okey, di sini Cikgu Teha akan kongsikan apakah yang mereka pelajar-pelajar, apakah yang murid-murid lepas SPM ni boleh buat selepas SPM untuk menyambungkan pelajaran. Okey, yang pertama, selepas laluan yang paling terkenal lah untuk para pelajar menyambung pelajaran, yang pertama ialah selepas sahaja SPM mereka akan mengambil diploma atau setaraf. Okey, untuk diploma dan setaraf, setaraf itu adalah sama ada diploma ataupun pra-university. Okey, pra-university dia terbahagi kepada beberapa kategori, antaranya ialah yang paling popular untuk pelajar sekolah agama ialah STAM, STAM, Sijil Tinggi Agama Malaysia, STAM. Ini adalah antara pilihan popular untuk pelajar lepasan agama. Macam mana nak ambil STAM? Biasanya untuk pelajar lepasan agama mengambil STAM, mereka perlu menggunakan keputusan ketika mereka belajar di tingkatan 4, iaitu keputusan SMA, Sijil Menengah Agama. Okey, menggunakan Sijil Menengah Agama ini, mereka akan memohon untuk masuk ke STAM itu tadi menggunakan result ataupun keputusan ketika mereka belajar di tingkatan 4 SMA. Ataupun selain daripada STAM, apa lagi yang ada? Yang kedua ialah STPM, Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia. Dan untuk Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia, jangan risau, untuk pelajar aliran agama mereka juga boleh masuk. Mereka boleh pilih aliran sama ada aliran sastera, aliran sains kalau berkelayakan, ataupun yang ketiga ialah aliran agama untuk pelajar lepasan agama itu tadi. Dan yang seterusnya, selain daripada STAM, selain dari STPM,
pelajar juga berpeluang untuk menyambung di pra-universiti kategori matrikulasi. Untuk matrikulasi KPM, dia ada banyak pilihan. Banyak tempat di seluruh Malaysia yang menawarkan bidang pilihan untuk sains fizikal, sains biologi ataupun perakaunan. Pelajar juga boleh menyambung pelajaran dalam IBDP ataupun International Baccalaureate Diploma Program. Okey, ada terdapat beberapa tempat ataupun institusi yang menawarkan IBDP. Seterusnya, apa lagi selain daripada STAM, selain daripada STPM, selain daripada IBDP, matrikulasi, ada juga di program yang kita yang lebih terkenal lah, kebanyakan pelajar nak masuk rasa best kan, iaitu program asasi. Kenapa orang suka masuk asasi? Sebab antara pilihan yang paling utama asasi. Kenapa? Sebab asasi ni dia rasa macam universiti. Tadi STAM kat sekolah, betul tak? STPM pun masih di sekolah, rasa macam budak sekolah. Tapi bila asasi ni, mereka masuk universiti. Di kebanyakan tempat semua kat universiti. Asasi Universiti Malaya, UIA, Universiti Islam Antarabangsa, mana lagi? Kalau di USIM, Universiti Sains Islam Malaysia, Negeri Sembilan, mereka panggil Tahmidi, tapi maksudnya tetap sama, iaitu asasi. Didik TV KPM. TV KPM. Ada lagi satu yang terkenal untuk pelajar-pelajar yang ingin menyambung ke dalam bidang agama, iaitu PISMP. Panjang. Iaitu Program Ijazah Sarjana Muda Pendidikan. PISMP. PISMP ni adalah untuk para pelajar yang berminat untuk menjadi guru, biasanya di sekolah rendah. Antara subjek-subjek yang ditawarkan untuk PISMP ialah guru bahasa Melayu, guru bahasa Inggeris kan, TESOL, dan guru-guru subjek-subjek bahasa yang lain. Kalau untuk pelajar aliran agama ini, kalau mereka ingin memohon PISMP, iaitu Program Ijazah Sarjana Muda Pendidikan, atau lebih pendek kita panggil DIPG, Institut Pendidikan Guru, mereka boleh memohon melalui dua cara. Yang pertama, menggunakan keputusan SPM. Kalau kita cakap tentang memohon IPG menggunakan keputusan SPM, pelajar mesti mempunyai sekurang-kurangnya 5A dalam SPM. Jadi lebih susah, betul? Ada lagi satu cara untuk para pelajar aliran agama ini memohon menjadi guru, iaitu menggunakan laluan khas SMA, iaitu tadi saya cakap sebentar tadi kan, ketika di tingkatan 4 pelajar-pelajar ni mengambil satu peperiksaan yang dinamakan sijil menengah agama. Jadi pelajar-pelajar yang ada keputusan sijil menengah agama yang baik, mereka boleh menggunakan keputusan itu untuk memohon menggunakan laluan khas, memohon ke Institut Pendidikan Guru. Tak perlu dapat 5A. Itu istimewanya. Tak perlu dapat 5A dalam SPM. Cukup sekadar mendapat kepujian. Apa yang dimaksudkan kepujian? Iaitu C. Sekurang-kurangnya C dalam subjek Bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris, dan mesti lulus dalam subjek Sejarah. Sekurang-kurangnya. Tapi kalau dapat lebih banyak, lebih baik, grade A kan? Dapat A lebih bagus. Selepas daripada diploma dan setara yang saya bincangkan tadi seperti pra-universiti, STPM, STAM dan sebagainya, selepas sahaja habis diploma atau setara, para pelajar akan menyambung di Ijazah Sarjana Muda sekiranya berminat. Dan seterusnya, selepas habis Ijazah Sarjana Muda, kebanyakan pelajar akan mula bekerja, mencari kerjaya. Tetapi ramai juga yang berminat untuk menyambung ke peringkat seterusnya, iaitu Ijazah Sarjana atau lebih popular dengan Master. Baik sahaja habis ataupun tamat Master, para pelajar yang berminat lagi untuk menyambung pelajaran akan menyambung ke peringkat yang seterusnya, iaitu peringkat PhD. Okey, ini adalah peringkat terakhir biasanya dalam laluan kerjaya seseorang. Okey, seterusnya saya ingin berceritakan tentang lebih spesifik mengenai laluan kerjaya pelajar aliran agama. Untuk pelajar aliran agama, mereka mendapat dua pilihan, sama ada ingin menyambung pelajaran di dalam negara ataupun menyambung pelajaran ke luar negara. Di dalam negara seperti yang saya ceritakan tadi, iaitu terdapat STAM, STPM, ASASI, IPG iaitu Institut Pendidikan Guru dan sebagainya. Dan kalau untuk
untuk menyambung pelajaran ke luar negara yang seperti yang terkenal antaranya ialah Universiti Al-Azhar, Mesir, Universiti di Jordan, Universiti di Morocco dan juga Universiti di Indonesia. Jadi macam mana kalau pelajar lepasan agama ini ingin mengambil atau ingin menyambung pelajaran ke luar negara? Bagaimana? Mereka ingin menggunakan keputusan apa? Jadi saya ingin bercerita tentang macam mana pelajar aliran agama ingin menyambung pelajaran ke luar negara. Yang pertama, mereka boleh menggunakan keputusan SPM. Yang kedua, mereka boleh menggunakan atau yang lebih popular menggunakan keputusan STAMP ataupun yang masih ingat ke tadi, STAMP tu apa? STAMP Sijil Tinggi Agama Malaysia. STAMP yang selepas SPM tadi, pelajar aliran agama ambil STAMP, mereka boleh menggunakan keputusan STAMP untuk menyambung pelajaran ke universiti luar negara sama ada dalam bidang pendidikan, sama ada dalam bidang perubatan. Kalau di Mesir, dia terkenal dua bidang, perubatan dan juga pendidikan Islam. Itu menggunakan keputusan STAM itu tadi, iaitu STAMP. Dan yang kedua, pelajar lepasan agama boleh menyambung pelajaran di dalam negara. Antara pilihan-pilihan saya sebut sebentar tadi iaitu asasi. Kalau pelajar aliran agama, kalau mereka ingin bekerja dalam bidang agama, mereka boleh mengambil asasi atau tahmidi dalam bidang agama seperti asasi pendidikan Islam. Kalau yang terkenal untuk ustaz-ustazah, asasi pendidikan Islam, Nilam Puri untuk Universiti Malaya di Kota Baru, Kelantan ataupun sekarang sudah bertukar ke Bacok. Okey, itu adalah antara pilihan yang terkenal untuk pelajar yang ingin menyambung pelajaran dalam bidang pendidikan agama dan ingin menjadi ustaz atau ustazah di sekolah. Dan yang seterusnya, selain daripada asasi, para pelajar ini juga boleh menyambung tadi macam saya sebut sebentar tadi di IPG, Institut Pendidikan Guru. Mereka boleh menjadi ustaz ustazah sekolah rendah. Kalau yang minat budak-budak kan, minat budak kecil-kecil lah yang belajar alif bata dan sebagainya. Para pelajar boleh menyambung pelajaran melalui PISMP itu tadi, iaitu Program Ijazah Sarjana Muda Pendidikan di sekolah rendah. Antaranya ialah ustaz dan ustazah, subjek-subjek lain, tapi yang kita ingin fokuskan hari ini iaitu pendidikan Islam. Dan seterusnya, selain daripada STAMP, selain daripada asasi, para pelajar aliran agama ini juga boleh mengambil diploma atau setaraf tadi kan, boleh mengambil diploma. Kalau mereka tak layak nak mohon guru kan, cikgu saya tak dapat 5A kan, saya tak boleh nak mohon jadi cikgu, macam mana saya nak jadi cikgu juga? Saya nak jadi cikgu juga, mak saya kata saya kena jadi cikgu, saya kena jadi ustaz, macam mana cikgu saya nak jadi ustaz? Boleh, walaupun awak tak layak untuk mohon ke IPG, awak boleh melalui diploma terlebih dahulu. Okay, diploma banyaklah tempatnya, antaranya diploma di universiti awam ataupun universiti swasta yang menawar kan bidang-bidang dalam aliran agama. Okey, selepas diploma, awak dah habis je diploma, barulah awak sambung ke ijazah sarjana muda dalam bidang agama ataupun dalam bidang pendidikan Islam. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Jadi sekarang kita ke poin yang lebih penting yang terakhir, iaitu kalau dah ambil aliran agama nak jadi apa kan? Tadi kata adakah saya perlu jadi ustaz semata-mata? Ataupun kalau saya nak jadi ustaz macam mana? Atau saya nak jadi ustazah macam mana? Ataupun apa lagi bidang pekerjaan lain selain daripada mengajar dalam bidang untuk pelajar ataupun untuk murid aliran agama? Okey, yang pertama, yang biasalah kita cerita yang paling popular iaitu bidang pendidikan. Tadi boleh jadi ustaz, ustazah ataupun kalau berminat untuk menjadi pensyarah kan. Saya tak minat cikgu nak ajar pelajar-pelajar kecil-kecil ni, saya tak sabar. Saya nak mengajar pelajar yang lebih besar kan, pelajar yang dah kat U. Boleh. Boleh menjadi pensyarah dalam bidang aliran agama. Boleh, tak ada masalah. Tapi pastikan kalau untuk jadi cikgu ataupun jadi ustaz dan ustazah di sekolah, cukup sekadar ijazah sarjana muda. Tapi kalau ingin menjadi pensyarah kan, pensyarah di universiti, mesti, murid-murid mesti ada ijazah, sekurang-kurangnya ijazah sarjana atau master. Lebih baik kalau ada PhD. Okey, selain daripada bidang pendidikan, apa lagi yang boleh pelajar-pelajar aliran agama ini ceburi? Para pelajar aliran agama ini juga boleh menceburkan diri dalam bidang penerbitan.
kan? Ha, mesti ramai tak tahu kan sebenarnya ustaz-ustazah sangat diperlukan untuk menulis buku. Buku-buku yang berkaitan agama, hukum hakam agama. Kalau bukan ustaz dan ustazah yang tulis, siapa lagi nak tulis kan? Ha, kamu yang belajar dalam bidang agama boleh terlibat dalam penerbitan buku. Kalau sekarang buku dah tak famous, boleh buat e-book. Ha, buku secara digital menerbitkan tentang hukum hakam ataupun berkaitan benda perkara-perkara yang berkaitan dengan bidang-bidang agama. Okey, selain daripada jadi penerbit, para pelajar juga boleh terlibat dalam bidang terjemahan. Okey, kita biasa tengok kan kitab-kitab yang tebal kan, tulis dalam bahasa Arab. Kalau saya tengok memang sampai tak haram, saya tak faham. Jadi inilah gunanya atau pentingnya pelajar yang mengambil aliran agama yang belajar bahasa Arab untuk menterjemahkan daripada bahasa Arab ke bahasa Melayu. Barulah orang awam macam saya, cikgu kaunseling macam saya boleh faham apa benda lah kitab panjang-panjang tu tulis kan. Jadi ini antara peluang pekerjaan yang sangat terkenal sekarang untuk pelajar-pelajar yang mengambil aliran bahasa Arab. Selain daripada menterjemahkan buku, pelajar-pelajar juga boleh menterjemahkan bahasa. Ha, boleh jadi penterjemah ataupun translator, mengetengahkan orang-orang yang bercakap dalam bahasa Arab. Jadi inilah peranan pelajar-pelajar yang mengambil bahasa Arab untuk menterjemahkan dan akhirnya membuat orang-orang macam saya yang tak faham bahasa Arab ni faham apa sebenarnya nak disampaikan. Selain itu, para pelajar aliran agama ini juga selain menjadi penterjemah, selain menjadi penulis buku, mereka juga boleh berkecimpung dalam bidang editor, editor buku ataupun proofreader kan. Dan kalau bekerja dalam bidang buku, ke mana kita nak bekerja? Boleh bekerja di syarikat-syarikat penerbitan. Ataupun kalau ingin menjadi penterjemah, mereka boleh bekerja di Institut, Institut Terjemahan Buku Malaysia. ITBM. Ini adalah untuk para penterjemah yang bekerja berkecimpung dalam bidang terjemahan. Selain daripada itu, apa lagi? Boleh pelajar-pelajar aliran agama boleh terlibat dalam bidang perundangan, iaitu menjadi peguam syariah kan, peguam syariah ataupun menjadi peguam yang berkaitan dengan hartanah, wasiat dan sebagainya. Selain daripada bidang kehakiman ataupun bidang perundangan, apa lagi yang pelajar aliran agama ni boleh ceburi? Selain daripada itu, pelajar aliran agama boleh ceburi bidang industri halal. Sekarang kita lihatkan banyak industri halal yang telah diketengahkan oleh kerajaan untuk dikomersialkan, antaranya industri kosmetik halal, makanan halal dan banyak lagi industri halal yang mula diketengahkan oleh kerajaan. Jadi para pelajar yang terlibat dalam bidang aliran agama boleh menceburkan diri dalam bidang industri halal. Dan seterusnya, selain daripada itu, kita ada juga pusat-pusat zakat, majlis-majlis agama Islam. Pelajar-pelajar yang terlibat dalam bidang ini boleh memohon pekerjaan di institusi agama ini. Boleh menjadi pegawai zakat, boleh menjadi pegawai yang menguruskan wasiat dan sebagainya. Dan selain daripada itu, banyak lagi. Ada satu lagi tempat yang selalu pelajar aliran agama ini terlibat, iaitu di pusat-pusat ibadah seperti masjid. Boleh menjadi imam, boleh menjadi pegawai masjid, boleh menjadi bilal dan banyak lagi peluang pekerjaan yang tersedia untuk pelajar-pelajar aliran agama ini. Dan yang terakhir sekali, selain daripada pegawai agama kan, pegawai halal Islam, pegawai di JAKIM kan, penerbit buku, ustaz, ustazah, apa lagi bidang pekerjaan yang pelajar aliran agama ni boleh ceburi? Yang terakhir, iaitu yang agak terkenal dan kerjanya pun menarik, iaitu pemandu pelancong. Ha, tak semua orang boleh cakap bahasa Arab kan? Kalau ada pelancong-pelancong Pak Arab dari Timur Tengah datang, siapa nak bawa mereka nak perkenalkan Malaysia kepada mereka kalau bukan orang yang pandai ataupun fasih bertutur dalam bahasa Arab? Jadi para pelajar, jangan rasa risau, jangan rasa bimbang, jangan rasa khuatir kalau kerja ambil aliran agama, nak kerja apa, tak ada pekerjaan. Jangan risau, banyak sebenarnya peluang pekerjaan untuk anda yang terlibat dalam bidang aliran agama, yang tinggal usaha betul-betul sewaktu SPM, usaha betul-betul waktu SMA, usaha betul-betul waktu STAM dan STPM. InsyaAllah peluang pekerjaan menanti anda seluas-luasnya. Itu saja perkongsian Cikgu Tihar untuk hari ini. Semoga memberi manfaat dan motivasi untuk semua yang mendengar. Dan insyaAllah kita jumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
TV KPM.